Ya, kembali bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia uh -huh. dan seperti yang kita janjikan, dakwah jalanan bawa impak positif. Ya betul. Jadi untuk kita bercakap tentang dakwah jalanan ini, topik ini kita bawakan uh, di studio pada waktu ini iaitu Encik Maud Hazim Abdullah Suhaimin yang merupakan ketua bahagian dakwah Multiracial Reverted Muslims MRN. Okey, jadi bersama kita pada waktu ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kak Tu. Okey, baik. Terima kasih dapat bersama kami pada waktu ini. Okey, pertama sekali mungkin kita nak kita nak jelaskan lebih lanjut tentang apa sebenarnya maksud di sebalik Tugas sebagai pendakwah jalanan ni dakwah jalanan tu sendiri dan bagaimana ia berbeza sempena dengan bentuk dakwah yang lain Ah, ok. be pasal dakwah jalanan ni ataupun kita kata uh, dalam bahasa inggeris dia panggil street dakwah lah. Mm -hmm, yeah. uh, dia sebenarnya satu konsep yang mana kita membawa masjid ke mm -hmm. lapangan. Okey. Apa yang dimasukkan masjid ke lapangan ni adalah kita tahu uh, yang mana orang ke, yang pergi ke masjid ni adalah rata-rata orang yang memang dah nak pada agama, mm -hmm. yang memang dah mencari uh, Tuhan, yeah. dia dah dia memang dah tahu lah apa yang dia nak. Mm -hmm. Tapi mereka yang berjauhan daripada agama ataupun yang mana kita kata bukanlah mereka ni ada niat nak buat jahat ataupun nak <coughs> sengaja nak berjauhan dengan agama tetapi mungkin mereka ada rasa ketakutan. Mm -mm. So akan mereka tahu apa yang mereka dah buat selama ni. Jadi yeah. mereka risau aku masih boleh diterima oleh Tuhan atau tak. Mm. Dan apatah lagi aku boleh diterima oleh masyarakat ataupun tidak. Okay. Jadi daripada instead of kita dia orang rasa takut nak pergi ke masjid, nak mendengar kuliah dan sebagainya, kita bawa kuliah tu ke lapangan. Hmm. Ha, jadi boleh secara direct apa yang kita belajar dekat majlis surau, dekat kuliah-kuliah. Hmm. Jadi kita boleh bagi pada mereka secara direct lah. Itu uh, kita kata secara uh, konsep dia lah. Hmm. Dan bagaimana dia beza dengan dakwah-dakwah lain ni, dia sebab dia melibatkan hubungan, kita kata komunikasi hmm. antara kita secara direct dengan mereka. Hmm. Ha, jadi kalau contoh kita buat dekat ceramah tu, uh, dekat meja berceramah, dia ada penceramah bercerita, yang mendengar dia tak ada ada sesi nak berbalas sangat. Hmm. Jadi bila kita buat dakwah lapangan ni, kita boleh mendengar pandangan dia orang, okay. apa pemasalahan dia orang, apa keluhan dia orang. Uh -huh. Jadi kita instead of kita judge dia orang, kita akan lebih empathy pada dia orang. Hmm. Itulah. Okey. Uh, sudah pasti penonton juga ingin tahu apakah uh, definisi seorang pendakwah jalanan. Mm -hmm. uh, bagaimana untuk sampai ke tahap itu kerana yep. uh, kalau kita biasa dengan kuliah di masjid, mm -hmm. one way. Yeah. Uh, tiada tiada timbal balik. Mm -hmm. Tiada soalan ditanya ada kepada soalan yang berkuliah apa, ya. <laughs> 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 Tapi kalau dakwah jalanan ni mm -hmm. Selalunya akan ada soalan yang diujarkan kepada mm -hmm. pendakwah mm -hmm. Jadi uh, untuk street dakwah uh, warriors ni uh, Apakah qualification ataupun kelayakan masing-masing mm -hmm. okay. So bila street dakwah warrior tu dia ada qualification mm. tinggi tu yeah. ba Dia basically bila sebut pasal street dakwah ni Uh, ...sebenarnya semua orang boleh berkelayakan. Nah, sebab apa seperti mana Nabi sebut, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Mm -hmm. Jadi basically sebenarnya semua Muslim, mereka dah layak untuk kita kata buat dakwah. Mm -hmm. Dan bila sebut pasal dakwah di lapangan ni, uh, memang dia ada, uh, kita kata bukanlah ada satu uh, kata -kata, uh, kriteria yang khusus pun... Uh, dia asalkan dia bersemangat dia ada keinginan untuk nak sampaikan mm -hmm. dan dibekalkan ada kata-kata uh, latihan insyaallah mereka layak untuk uh, turunlah nah okey baik dari segi cabaran uh, menjadi seorang pendawa jalan mm -hmm. diperia antaranya kalau dari segi cabaran ini so soalan yang biasa orang akan mm -hmm. akan tanyalah mm -hmm. <coughs> saya ataupun kami di KMAM kami lebih banyak fokus pada uh, internal mm -hmm. bukan pada external sebab bila external contoh reaction orang respon orang mm. itu sesuatu yang kita tak boleh nak Mm -hmm. Tapi yang kita boleh kontrol adalah internal kita. Yeah. Dan bila sebab cabaran paling besar sebagai kita kata pendakwah dekat jalanan ni, saya boleh kata adalah niat kita sendiri. Mm -hmm. Mm -hmm. Apa yang saya masukkan dengan niat? <coughs> sebab kita tahu dalam hadis Nabi sebut uh, di dalam badan kita ada segumpal daging. Mm -hmm. Jadi daging tu rosak, maka seluruh badan tu akan rosak. Ya. tapi kalau daging tu baik maka kerusuhan badan tu akan baik. Uh -huh. Jadi dia ada kaitan dengan niat yang mana contoh kalau kita datang tu atas niat yang tak baik. Uh -huh. Jadi cara kita berinteraksi dengan mereka pun akan jadi tak baik. Uh -huh. Contoh kalau kita datang ke situ kita nak dengan niat kita nak uh, provoke mereka eh, nak nak menghentam, nak menghina agama siapa-siapa. Yeah. Jadi dengan bila kita berinteraksi dengan, dengan orang kita boleh nampak cara kita bercakap dengan orang pun uh -huh. dia akan membentuk provocation, hmm. penghinaan. Okay. Jadi benda tu yang kita uh, sangat sangat pentinglah niat tu sendiri. Hmm. Itu satu yang kita boleh kawal, itulah. Okey, ha. baik. Dakwah -da hmm. kepada uh, yang beragama Islam bagaimana? Hmm. Kerana uh, itu hmm. saya rasa adalah lebih penting majoriti rakyat Malaysia adalah beragama Islam yeah. dan tujuan asasnya adalah untuk membawa masjid Kejalanan. Jadi yeah. kalau membawa masjid itu semestinya kepada orang Islam hmm. uh, Jadi bagaimana uh, Mendakwah kepada orang yang sudah beragama hmm. Okey So bila sebut Ini satu uh, Memang saya kata Kita membawa masjid ke lapangan uh, Kalau kita kata uh, Dakwah lapangan ini Biasanya bila sebut pasal dakwah Memang rata-rata kita tahu Dia adalah dakwah kepada orang hmm. Islam hmm. Hmm. Tetapi fokus kami uh, Dekat MRM Kami banyak fokus pada Dakwah kepada non-Muslim Sebab apa? So bila sebut pasal dakwah ke masjid ni, kita tahu masjid ni adalah satu pusat hmm. uh, masyarakat. Hmm -mm. Jadi dia bukan hanya khusus pada orang Islam saja, Tetapi dia juga pada orang bukan Islam supaya mereka tahu uh, apa sebenarnya Islam tu uh, macam mana. Sebab yeah. kita tahu sekarang ni dengan media sosial, dengan media, hmm -mm. uh, bukan saja orang bukan Islam ada masalah uh, salah faham pasal Islam. Tapi orang Islam pun ada juga. Yeah. Jadi macam bila uh, Brothairan sebut pasal uh, dakwah pada orang Islam, memang kita ada. Uh, yang mana kita pernah jumpa beberapa orang Islam sendiri dia orang pun ada bergelut masalah mm -hmm. dari segi kepercayaan dia orang uh, dengan kehidupan dia orang jadi bila kita ke sana dengan cara santai mm -hmm. uh, kita open kita tak judge dia orang uh, jadi kat situ pun kita uh, boleh membolehkan kita untuk nak sampaikan mesej Islam kepada mereka lah hmm, uh. ok dan pasti itu sebalik usaha yang dilakukan right, untuk mendekatkan uh, kata kita sebab kita konteks masyarakat pelbagai kaum di Malaysia kan jadi Betul. pendekatan itu kena penting uh, kena tahu macam mana pertama pertama sekali bagi kita nak menarik perhatian tu kan. Sebab bila bila orang kalau di jalanan, kalau orang jual-jual barang, kita akan jual mm. elak ni. Betul. Ha, ini untuk dakwah jalan macam mana? Macam mana nak tarik perhatian mereka ni? Dia sebenarnya uh, kehadiran kita kat situ sendiri, itulah jadi satu tarikan lah. Okay. Uh, contoh kita datang kat situ, kita bukan sekadar datang uh, pakai baju biasa mm -hmm. ataupun Pakai jubah dan sebagainya. biasa bila kita ada di jalanan ni, kita buat secara santai. Mm -hmm. Macam pakai macam ni, mm -hmm. nampak smart, yeah. casual. Mm -hmm. Orang akan rasa lebih approachable. Mm -hmm. Dan biasanya kita akan datang dengan pakai baju dakwah lah. Dan dia ada mesej-mesej dia. Mm -hmm. Jadi mesej-mesej yang kita bawa tu, dia kita buat sedikit catchy. Mm. Okay. Dia bukanlah uh, kita sengajakan ataupun kita kena uh, create uh, salah faham. Tetapi dia ada satu yang still dalam konteks dalam agama, mm -hmm. tetapi dia boleh create Uh, kita kata uh, Attention orang Sebagai okay. contoh Kami ada leka, leka, apa, Letak booth uh, dakwah, mm -hmm. Dan dekat situ Kita ada tulis Do you know that Prophet Muhammad And Jesus mm -hmm. Peace be upon them Are prophet of God mm -hmm. Jadi bila sebut pasal Jesus ni Biasa orang akan fikir Oh Jesus ni Relate pada Christian lah mm -hmm. uh, Dan mm -hmm. tak mungkin Boleh relate pada orang Islam Jadi kat situ dia Kita just bawa Bawa untuk dapat the attention lah. Okey. Uh. Oh, baik. Eh, Jadi uh, usaha street uh -huh. art ni uh -huh. dijalankan di kawasan-kawasan uh -huh. mana ataupun uh -huh. adakah ia sentiasa bergerak? Uh -huh. Dan uh, seperti yang kita setia maklum ada yang uh, berpusat di Bukit Bintang. Uh -huh. yeah. uh, okay. ada yang di Melaka hai tu. Uh -huh. ya, Jadi uh, di mana lagi? Okay. basically kita kata uh, seluruh Malaysia memang ada uh, kita fokus pada bandar-bandar, kawasan yang memang uh, ramai tumpuan uh, masyarakat. Uh, uh, contoh selain daripada macam broten dekat dekat Melaka kita ada juga dekat Ipoh mm -hmm. dekat Concuban Lane mm -hmm. di mana para pelancong datang kat situ kita akan buat kat situ juga dekat bandar Kuantan pun ada Puran. dekat area shopping mall mm -hmm. uh, <coughs> jadi boleh kata alhamdulillah uh, set negeri setiap negeri tu memang ada mm -hmm. uh, kita ada uh, buat bekerjasama dengan join lain pun mm -hmm. kita buat seri dakwah kat situ mm -hmm. Mm -hmm. tapi basically adalah kawasan yang memang ramai pelancong ataupun masyarakat okey baik dan saya kerana ia membawa impak yang positif lah, maka dakwah jalan ini diteruskan dan akan Betul. dikembangkan lagi selepas ini dan salam jaya diucapkan juga kepada tim sendiri untuk membawa dakwah jalan ini ke impak yang positif pada semua keseluruhan masyarakat hmm. di mana jua mereka berada Terima kasih Encik Muhammad Azim bersama kita pada waktu ini dan hmm. uh, insyaAllah kita akan cuba uh, dapatkan lagi pelbagai info yang berkaitan juga dalam perbincangan kita lagi selepas ini dan untuk waktu ini kita nak bawakan Kak Dan Johan terlebih dahulu ya, hmm. Kita akan bersama rakan-rakan kita di Jabatan Med Malaysia dan akan kembali bersama sama anda selepas itu uh, untuk atlet bina badan pula akan hmm. tampil ke studio ke ke mana-mana?